Bulan puasa lalu saya berada di negara dan berpuasa sehari awal di Malaysia. Kemudian untuk raya saya pulang ke Malaysia dan melatih saya terpaksa berpuasa lebih sehari. Soalannya adakah pada saya perlu puasa lebih sehari? Bagaimana pula kalau puasa kurang hanya 28 hari sahaja? Baik. Bagus soalan ni. Walaupun puasa itu sudah lepas. Kita ada masa 5 minit lagi. Baik. Dengar walik-walik orang Duyung. Kita puasa dah di kampung kita 29 hari. Contoh pertama. Kita puasa dah di kampung di Malaysia 29 hari. Kita pun naik kapal terbang. Layang air. So layang air jatuh. Layang air Asia. Faham? Sapa di sebuah negara. Kita 29 dah puasa sini. Faham tak lagi? Di Malaysia dah 29 hari. Kita pergi ke sebuah negara lain, raya dah. Maka hukumnya sesat dah puasa kita. Tak payah tambah apa-apa. Kerana puasa dua saja. Kalau tidak 29, 30. Tak ada 28, tak ada 31. Sesat masalah pertama. Masalah yang kedua, kita puasa baru 28 hari. Faham? Kita pun terbang malam tu. Esok kangnya negara yang kita sapang kau terbang, raya dah. Maka wajib tambah sehari lagi puasa selepas raya. Kerana kita baru 28. Puasa tidak ada 28. Nabi puasa 30 dengan 29. Paling banyak 29. Faham lagi? Oleh kerana mu baru 28, siapa tepat raya, mu wajib kena raya. Kerana, kena ikut negara tersebut. Hari kedua, wajib kena puasa. Kenapa? Baru 28. Jadi 29. Sekurang-kurang Ramadan, 29. Faham tak ke? Kita puasa 30 dah. 30 dah. 29 ke. Kita puasa 29. Kita pergi ke sebuah negara, puasa pula esok sekali lagi. Jadi kalau kita 29 dah di Malaysia, sampai negara tu sehari lagi, jadi apa? 30. Wajib hukumnya tak ada masalah. Kena jadi 30. Ikut negara yang berpuasa. Faham? Sesat. Kita puasa dah 30 di negara. Kita pergi sebuah negara lain. Negara tu puasa sehari lagi. Kalau kita puasa juga, jadi 31. Faham tak lagi? Jawabnya tak boleh puasa. Tapi kena imsak. Ini patut pendapat mutamak, kena imsak. Lagi tak Islam matalik ada. Syekh Zakaria Ansari. Faham? Apa makna imsak? Tak makan, tak minum lah. Cuma khilaf ada kau berdosa dia makan di rumah. Tuan Allah kata tak berdosa. Pada zahir, imsak. Kenapa? Kerana negara itu masih berpuasa. Dah apa kita tak ada niat puasa? Mana ada puasa 31? Mu 30 lah kan? Faham lagi? Ingat lah. Anggur, anggur, anggur. Faham sikit orang, tak ingat pula. Faham lagi?